Hai guys, jangan lupa subscribe dan on lonceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Berjumpa lagi guys dengan channel saya Molan Hanafi Channel. Okay guys, alhamdulillah hari ini dapat projek pasang Shank over Swiss. Ha, jadi macam biasa sebelum ni saya dah ajar. Mungkin boleh tengok dekat YouTube saya macam mana cara pasang. Ha, jadi hari ni pun dapat projek baru juga. Ha, jadi kita akan pasang. Jadi korang boleh tengok sendiri. Tu dia guys. Ni Shank over Swiss. Nampak semua ni. Jadi nanti kita akan pasang dekat sini guys. Jadi nanti kita akan masuk dulu ke sini. Lepas tu dia akan keluar ke sini. Daripada sini baru dia support ke DB satu lagi. Itulah guys, ni engine. Macam tu guys. Okay guys, jadi sementara saya ada dekat Long Beach. Jadi kepada korang nak pergi kincir angin, korang boleh lalu kat sini. Windmill, korang boleh lalu dekat sini. Nampak perjalanan ni. Gi je straight. Ikut je laluan ni, nanti akan sampai kincir angin. Cuma nak ayak satu benda. Korang baca sendirilah. Nampak? Korang baca sendiri dan korang perhati sendirilah. Itulah ilmu hari ni kita kongsi. Tu dia guys, ni burung. Korang boleh tengok sendirilah. Burung-burung ni dekat sini. Dia tengah bersiul. Comel kan? Alright. Okay guys, jadi ni lah suasana dekat Long Beach. Jadi korang boleh tengok sendiri guys. Jadi kepada korang yang datang Long Beach, korang boleh singgah dekat Awatif ataupun Panorama Kitchen guys. Korang tengok sendiri daripada luar. Panorama ni dia ada jual pizza, masakan panas, western, apa semua, barbecue, semua ada guys. Nampak suasana. Jadi korang wajib singgah dekat sini guys. Korang tengok sendiri. Yang penting sekali, fresh coconut guys. Sama macam dekat Ocean Blue guys, ada juga fresh coconut ataupun coconut fresh. Okey, ni kalau ke korang malas nak duduk kat luar, korang boleh duduk dekat dalam. Ni cashier dia. Nampak meja semua tu. Tu masalah lah macam biasa. Alhamdulillah guys, dah sampai makanan kita guys. Air tu penting, nasi tu penting. Jadi siapa-siapa datang, korang try sup dia guys. Telur dadar dengan kailan. Okay guys, jadi macam biasa guys, jadi kita balik tempat kita dekat Ocean Blue Cafe guys. Okay, cuaca hari ni sangat cantik. Korang tengok sendiri, berombak sikit-sikit. Berombak manis orang kata guys. Okay, terima kasih guys yang mana dah tengok video Molan Hanafi. Thank you very much guys. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.